Azrul memandu keretanya dalam kegelapan malam, meninggalkan tapak Hospital Lady Templar. Kerja siasatan paranormal dia dah selesai. Dia hanya nak balik. Tiba-tiba, bau itu datang. Bau bunga melur yang kuat memenuhi kereta yang ditutup rapat. Tiada tingkap yang terbuka. Tiada sebab untuk bau tu ada di situ. Azrul cuba tak fikirkan. Dia terus memandu. Dan tiba-tiba, dia dapat rasa ada sesuatu di tempat duduk belakang sedang memerhatikannya. Azrul menoleh perlahan ke belakang. Dan di tempat duduk belakang, duduk seorang lelaki berpakaian serba putih. Diam, memandang tepat ke arahnya. Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Semoga sihat sejahtera selalu. Saya narator anda Jaku. Hari ini, kita akan masuk ke dalam sejarah gelap sebuah hospital yang pernah jadi yang terbaik di Malaysia. Hospital Lady Templar, Ceras, Kuala Lumpur. Sebuah hospital yang dah lama dirobohkan, tapi penghuninya tak pernah benar-benar pergi. Sebelum kita teruskan, jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa share dengan rakan-rakan anda. Oktober 1952. Sebuah hospital mula dibina di kawasan Ceras, Kuala Lumpur. Hospital ini dirasmikan oleh Lady Templar, isteri kepada Sir Gerald Templar, pesuruhjaya tinggi British yang paling berkuasa di tanah Melayu pada zaman itu. Hospital ini bukan hospital biasa. Ia adalah hospital pertama di Malaysia yang jalankan pembedahan jantung. Ratusan pesakit yang tak sembuh di hospital lain datang ke sini sebagai harapan terakhir mereka. Beribu-ribu nyawa datang dan pergi dalam dinding hospital ini. Pesakit jantung, pesakit paru-paru, pesakit TB, ramai yang sembuh dan ramai yang tak. Dan hospital ini menyimpan satu rahsia yang lebih berat dari semua itu. Tahun 1969, Malaysia dilanda pergolakan. Peristiwa 13 Mei meragut ratusan nyawa di sekitar Kuala Lumpur. Dan mayat-mayat mangsa tragedi berdarah itu dibawa ke rumah mayat Hospital Lady Templar. Berapa ramai yang dibawa masuk malam itu? Tak ada siapa yang tahu jumlah sebenarnya. Hospital Lady Templar ditutup pada tahun 1985. 3 dekad lepas, ia mula beroperasi. Hanya sebahagian kecil bangunan itu digunakan sebagai poliklinik sehingga tahun 1995. Sebelum akhirnya, seluruh bangunan itu ditinggalkan.
Dan sejak itulah semuanya bermula dan kisah-kisah itu tak pernah benar-benar berhenti. Penduduk di kawasan sekitar mula berkongsi pengalaman-pengalaman pelik yang mereka alami. Seorang penghuni kawasan Taman Midah yang tak nak namanya didedahkan, kata dia terpaksa lalui laluan belakang berhampiran hospital tu setiap malam untuk balik ke rumah. Dan setiap malam, perkara yang sama akan berulang. Dari pondok pengawal lama di pintu masuk hospital, hingga ke rumahnya yang terletak lebih 1 kilometer dari situ. Bau melur yang kuat itu seolah-olah mengikutnya sepanjang perjalanan. Dia periksa sekeliling, ke kiri, ke kanan, ke hadapan, ke belakang. Tapi tak ada bunga melur di mana-mana. Seolah-olah bau itu datang dari sesuatu yang tak dapat. Pernah tak anda terhidu bau bunga yang datang entah dari mana? Terutamanya di tempat yang sunyi dan tak sepatutnya ada bau apa-apa. Kongsikan pengalaman anda di ruangan komen. Azrul, lulusan Universiti Teknologi Malaysia, menyimpan satu kebolehan yang jarang dimiliki orang lain. Dia boleh nampak makhluk dari alam yang berbeza. Azrul tegas, kebolehan ni bukan datang dari ilmu hitam, bukan dari amalan karut. Ia adalah rezeki yang datang bersamanya sejak lahir. Malam itu, Azrul pergi ke tapak hospital Lady Templar untuk melihat sendiri perkara yang kebanyakan orang tak dapat nampak. Dan dia tak kecewa. Di tingkat 2, dekat sebuah tingkap yang menghadap keluar bangunan, Azrul nampak seorang lelaki berpakaian serba putih, berdiri diam tanpa bergerak, hanya memandang ke arah kegelapan di luar. Azrul faham, dia tahu apa yang sedang dia tengok. Dia habiskan siasatan dia seperti biasa dan bergerak untuk balik. Dia masuk ke dalam kereta, memandu tinggalkan tapak hospital tu dan cuba yakinkan diri dia malam tu dah selesai. Tapi tak lama selepas itu, bau melur yang kuat mula memenuhi ruang dalam kereta itu. Semua tingkap tertutup rapat dan bau itu sama seperti yang sering diceritakan oleh penduduk di sekitar hospital. Dan Azrul, yang dah melalui ratusan siasatan paranormal dalam hidup dia, tiba-tiba rasa seram sejuk satu badan, sampai badannya sendiri susah nak dikawal. Dia menoleh ke cermin belakang dan di tempat duduk belakang, lelaki berpakaian serba putih itu sedang memandangnya. Diam, tak bergerak, dengan senyuman yang membuatkan darahnya seakan berhenti.
Azrul terus tekan minyak. Matanya tak lepas dari jalan di hadapan. Dia tak berani menoleh. Tak berani tengok ke cermin belakang. Yang dia tahu, dia perlu keluar dari kawasan Hospital Lady Templar secepat mungkin. Bila dia sampai ke kawasan yang lebih terang dan ramai orang, dia berhenti di tepi jalan, menarik nafas panjang sebelum perlahan-lahan menoleh ke belakang. Tempat duduk belakang kosong. Sejak malam itu, Azrul tak pernah lagi pergi ke tapak Hospital Lady Templar seorang diri. Hospital Lady Templar dah dirobohkan. Bangunannya dah hilang dari pandangan. Tapi bagi sesetengah orang, mereka yang pernah bekerja di sana dan mereka yang menghembuskan nafas terakhir di situ, mungkin tak pernah benar-benar pergi. Tak pernah benar-benar pergi. Sehingga kita berjumpa lagi di Seram Reality. Ingatlah, ada tempat-tempat yang walaupun dah dirobohkan dan dah dipadam dari peta, bukan semua penghuninya pergi bersama tempat itu. Ada yang masih menunggu dan kadang-kadang mereka memilih untuk ikut pulang bersama kita. Ada kisah seram sendiri yang mahu dijadikan video di Seram Reality? Hantarkan kisah penuh anda ke seramreality@gmail.com atau WhatsApp cerita anda ke nombor yang tertera di description box. Kami tunggu cerita seram anda. Kalau nak support channel ini, boleh tekan butang thanks di bawah video ini. Saya sangat menghargainya. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen dan share video ini kepada teman-teman anda. Yang belum subscribe, klik butang subscribe dan tekan ikon loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Reality.